dopo, se la copri. Jambu nak combo. Jambu. Jangan panggil raja tu lah, raja dia bangun lambat. Nak penuh konvo buat malam, lajak sampai malam dia bangun lambat je macam. Video. Ha? Video. Selamat tahniah tu. Terima kasih. Mak dia. Satu game. Dia berkapal. Duduk mana? Family yang besar pun boleh. Boleh. Ambil. Macam tu kita ambil sebelakang ni je lah. Duduk depan tu tak boleh nak ambil gambar. Tapi duduk depan mana yang boleh? Paling depan mana? Hello. Family. Paling depan. Kursi kayu tu kan? Yang kayu tu. Oh. Belakang tu. Untuk kerajaan ni satu ni sudah kosong lah. Yang ni boleh. Kasih kalau depan ni lah. Yang depan. Oh ni kosong. Ni dia luar sana. Boleh tak? Dia tak akan masuk dengan Sarah? To respect the confidence, to respect the confidence, and guard the secrets, and guard the secrets of all my being. To maintain the dignity, to maintain the dignity of healthcare, of healthcare, and to honor the teachers, and to honor the teachers, students, students,
students, and members of my profession, and members of my profession, to strive in the pursuit, to strive in the pursuit of knowledge, of knowledge. Thank you. Salam. Ha, masuk sekali. Tu ambil gambar lima. Gambar ke? Ha. Lima.
Thank you.